semua main bola. Dari nombor 1 sampai nombor 5 saya last sekali lah. Dan tiga lagi 4 orang semasa saya. Dan 2 orang main Jerantuk, 1 orang main UKM. Harap macam tu lah, harap saya dapat main first 11, boleh jumpa abang saya lah. Kalau kat Padang kena buang rasa hormat tu, luar Padang baru hormat balik lah. Okay, dalam Padang musuh, luar Padang dah dia lah, macam tu lah. Memang tahu lah sebab dah saya pernah main dengan dia banyak kali eh. Kira kalau dia beri peluang main, saya buat sungguh-sungguh lah, habis dah menang lah. Dulu biasa tak ada, ada kelebihan kekurangan masing-masing lah. Memang tak boleh ambil underestimate anything. Kira kena buat sungguh-sungguh lah, main sungguh-sungguh, tak boleh pandang rendah tim lawan eh. Biarpun dia tim UKM, di Liga Perdana, kena ni lah. Main sungguh-sungguh lah. Tak boleh pandang rendah.